Saya Nurmala. Halo. Bang Juri. Bang Juri. Mila. Waleha. Udah. Lina. Udah. Jangan, Mbak. Bentar. Kita ke Bang Ucup, maaf. Iya, nih, Bang Ucup. Kan siapa? Iya. Siapa? Mila. Ulang tahun, Mak. Selamat ulang tahun, Mak. Mbak Mila pinter loh bikin tumpangnya. Yang buat tumpang, Mila. Terima kasih. Ada Pohidun. Ada Pohina. Buat Mak.